Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengakui mungkin wujud masalah di peringkat awal pelaksanaan GSD, namun rakyat diminta supaya tidak panik. Pada masa sama, Muhyiddin menegaskan bekalan barangan keperluan masih mencukupi di sebalik pembelian panik oleh rakyat. Saya fikir mereka tak harus panik untuk barangan-barangan keperluan lebih daripada mencukupi. Saya lihat ada setengah tu mungkin mengambil kesempatan belum tarikh mula berkuat kuasa sampai rak-rak dan para di dalam supermarket kering ataupun kontang bersih dibuat begitu. Saya tak fikir perlu panik pasal bekalan akan sentiasa ada. Mungkin tujuan mereka ialah nak mengelakkan kena kadar cukai baru itu. Muhyiddin berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan blueprint Poligreen Politeknik Malaysia di Politeknik Melimau Jasin.